Bismillahirrahmanirrahim. Fasbir inna wa'dallahi haq wa la yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Oleh itu bersabarlah wahai Muhammad, sesungguhnya janji Allah itu benar, dan janganlah orang-orang yang tidak meyakini apa yang engkau sampaikan itu menjadikan engkau resah gelisah. Ar-Rum ayat 60. Terima kasih yang berhormat Senator Pengerusi Tetap, yang berhormat Timbalan Pengerusi Tetap, yang dihormati Sahibul Fadilah Datuk Mursyidul Am, yang berhormat Datuk Bentara Kanan Timbalan Mursyidul Am, ahli-ahli Majlis Syura Ulama, yang berhormat Tan Sri Datuk Sri Ayanda Presiden PAS dan seluruh saf kepimpinan PAS Pusat, para perwakilan, pemerhati, rakan-rakan daripada Jabatan Amal serta para sahabat-sahabat media yang dihormati Allah sekalian. Pertamanya, ucapan terima kasih saya ucapkan kepada semua negeri, kawasan-kawasan, dewan-dewan, khususnya kepada semua rakan-rakan mujahid cyber, influencers, tiktokers yang semuanya bergerak secara berkumpulan, berkoordinasi dan mengikut skrip yang telah kita tetapkan. Dan akhirnya, seperti mana yang kita nampak, results yang kita dapat pada PRU ke-15 sama ada peringkat parlimen maupun peringkat DUN di peringkat 4 buah negeri serta gerakan PN yang berlaku sekarang. Jadi alhamdulillah, dengan koordinasi yang baik ini kita dapat mempertahan negeri-negeri dan menambahkan koleksi negeri yang kita perintah serta menambah bilangan kepada 74 ahli parlimen di peringkat Perikatan Nasional. Tahniah kepada semua. Tuan-tuan dan puan-puan, para perwakilan mati Allah sekalian, informasi yang ada pada parti khususnya di peringkat jentera penerangan parti. Moving forward, tuan-puan dan puan-puan mati Allah sekalian, koordinasi ini perlu diteruskan oleh semua taruh-taruh yang terbabit, dan kita perlu efektifkan lagi sistem komunikasi yang lebih berkesan. Dan yang paling penting para perwakilan sekalian ialah bagaimana kita nak extend, kita nak panjangkan pendapat, pandangan, saranan, polisi, dasar yang kita akan buat kepada khususnya kepada rakan-rakan bukan Bumi Putera. Kerana sekiranya kita ingin memimpin negara ini, kita tidak boleh meninggalkan kawan-kawan daripada golongan bukan Bumi Putera. Ya, kita akan memperkasakan sokongan Bumi Putera dan alhamdulillah sokongan kepada UMNO yang sebelum ini diberikan oleh orang Melayu telah berpindah kepada PAS. PAS telah menjadi parti arus perdana. Tapi persoalannya, kalau kita ingin memimpin dengan bergaya dan efektif, kita juga perlu mendapat sokongan daripada golongan bukan Melayu. Dan inilah yang ditekankan oleh Ayahanda Tan Sri Presiden kita dalam ucapan dasar beliau. Jadi seharusnya jentera penerangan di semua peringkat perlu lebih efektif, perlu lebih kreatif, perlu lebih inovatif untuk menyampaikan maklumat-maklumat ini kepada rakan-rakan bukan Melayu dengan kerjasama daripada Dewan Himpunan Pendukung PAS. Sokongan terhadap instrumen penerangan parti perlu diperkasakan. Saya ambil contoh harakah cetak. Kita membuat beberapa perubahan, di antaranya kita mengurangkan daripada 2 kali seminggu kepada 1 kali seminggu. Kerana melihat kepada relevansi keadaan sekarang yang kebanyakan daripada pembaca ini telah berubah segmennya daripada membaca secara cetak kepada membaca di dalam talian. Namun begitu tuan-tuan sekalian, alhamdulillah walaupun kita mengurangkan penerbitan dan kita menaikkan harga, kerana kita di antara kita satu-satunya parti yang mempunyai media cetak berbanding dengan parti-parti lain. Media cetak parti-parti lain semuanya telah terkubur. Kita hanya ada harakah. Namun, oleh kerana permintaan itu tidak seperti yang sepatutnya. Kita ada dekat 1 juta ahli PAS. Tetapi langganan kepada harakah cetak ini hanya pada lingkungan 14,000 sekali keluaran. Menyebabkan operating expenditure kita itu tidak mampu. Dan kita terpaksa menaikkan harga kepada RM3. Adapun demikian, ramai juga perwakilan sekalian, kawasan-kawasan yang tidak membayar hutang. Saya pun tak tahu, kita cerita pasal perjuangan Islam, hutang tak bayar. Jadi, saya tidak mahu untuk beritahu mana-mana kawasan terbabit, tetapi kita telah membuat panggilan, kita telah membuat rayuan, kita telah hantar surat kepada kawasan-kawasan untuk bayar hutang, tapi tak bayar hutang.
Dan alasan paling mudah, ini kepimpinan yang lepas. Kami kepimpinan yang baru. Kami tak tahu. Jadi, kita sepatutnya tidak, kita sepatutnya berusaha untuk membantu jentera penerangan parti. Apatah lagi, Tuan Puan sekalian, baru-baru ini kita berinovasi lagi dengan kita membuat satu perubahan baru, iaitu HD Premium. Untuk pengetahuan Tuan Puan sekalian, HD kita ini semakin mendapat sokongan ramai. Langganan kepada ataupun pemerhatian kepada HD ini, harapan diri semakin meningkat kepada 2 ke 3 juta pelanggan setiap sebulan. Maka kita tukar kepada HD Premium sebab semua akhbar-akhbar elektronik ini telah bertukar kepada HD Premium. Saya mohon dan merayu kepada semua perwakilan, mohon untuk melanggan HD Premium ini. Kerana dengan langganan ini, insyaAllah boleh kita bantu harakah, dan kalau kita efektif, kita mendapat 100,000 langganan setiap bulan, dikala pembaca HD adalah pada lingkungan 1 ke 3 juta sebulan, kita hanya dapat 100,000. Maka kita akan ada jumlah duit yang banyak untuk kita memajukan lagi instrumen penerangan parti, dan daripada keuangan itu kita boleh bantu rakan-rakan yang lain, khususnya rakan-rakan ahli parlimen sekarang ini yang struggling tanpa peruntukan. Ini contohnya. Jadi ini saya harapkan, hutang perlu dibayar, HD Premium perlu kita sokong. Kemudiannya tuan-puan sekalian, kepada semua ahli parlimen dan juga adun-adun. Ahli parlimen dan juga adun-adun wajib bersedia dengan budaya baru untuk menerangkan polisi-polisi yang terbukti terbaik untuk rakyat. Kita mesti dilihat bersedia untuk menggantikan kerajaan yang sedia ada. Saya mohon kepada semua ahli parlimen dan juga adun, kita mesti memperkasakan pegawai media masing-masing. Kerana tuan-puan mempunyai peluang yang berhormat-berhormat, mempunyai peluang untuk menyatakan dasar dan polisi di dalam Dewan Undangan Negeri dan juga Parlimen. Maka bahan-bahan yang konstruktif ini sewajarnya sampai ke bawah. Tetapi kita masih lagi melihat ada di kalangan ahli parlimen yang mempunyai penataan bahan yang cukup bagus dan konstruktif, yang bercerita tentang kesusahan rakyat, memperjuangkan rakyat di dewan masing-masing, tetapi perkara ini tidak sampai ke bawah. Menyebabkan rakan-rakan orang Melayu yang memberikan undi kepada kita berasa bahawasanya ahli parlimen mereka tidak bertindak untuk mereka. Selain daripada kerja-kerja asasi kita di peringkat kawasan masing-masing, kerja hakiki ahli parlimen adalah untuk bertindak dengan konstruktif di dalam parlimen, membuat polisi-polisi. Dan inilah sebenarnya yang ada pada ahli parlimen PAS khususnya. Penataan perbahasan yang cukup menarik kerana mereka ini telah disusun oleh Perikatan Nasional melalui portfolio masing-masing. Saya menyeru kepada semua jentera penerangan di bawah, mohon ambil ucapan-ucapan daripada ahli-ahli parlimen kita, aksi-aksi ahli parlimen kita yang sebenarnya amat baik berbanding dengan ahli parlimen kerajaan. Dan kalau bahan-bahan ini sampai ke bawah, insyaAllah, jangan tunggu PRU ke-16. Sekarang ini juga rakyat mahukan kerajaan ini berubah kepada Perikatan Nasional, insyaAllah. Kemudiannya, kerjasama SG4 dilihat ada satu perkara yang amat positif. Ia bukan sekadar dari sudut sektor ekonomi sahaja, perdagangan bebas dan sebagainya. Ia juga perlu dilihat kepada bagaimana kita mengkoordinasi penerangan bagi setiap polisi, inisiatif dan juga manifesto yang kita ingin laksanakan. Saya mohon kepada kepimpinan yang amat berhormat keempat-empat negeri ini untuk kita koordinasi tim penerangan ini supaya tim penerangan ini boleh bekerjasama dengan tim penerangan di peringkat dalaman parti. Supaya segala perkara yang saya nyatakan tadi, dasar, polisi, inisiatif dan juga manifesto yang dilaksanakan dapat kita sampaikan kepada pengundi-pengundi kita di bawah, penyokong-penyokong kita di bawah dan musuh-musuh kita di bawah. Mudah-mudahan musuh-musuh ini akan bertukar kepada kawan yang akan mengundi kita dalam PRU ke-16. Akhirnya, Tuan Puan sekalian, kepada rakan-rakan media yang sudi bersama dengan kami dalam muktamar kali 69 ini, saya mohon dan merayu kepada terus untuk memberita arus perdana kan PAS, kerana tuan-puan rakan-rakan media sekalian kena ingat PAS adalah government in waiting dan PAS telah menguasai empat negeri
Melayu yang insyaAllah kita akan menjenamakan Malaysia ini kepada negara maju sekiranya kami diberi peluang untuk memerintah Malaysia. Terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kurang daripada kelemahan diri saya sendiri. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.